Ya Allah. Ya Allah. Sampai tergolek-golek. Sabar, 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 sabar. Go try, go try, go try. Okey ya? Okey, sila bangun. Keluarkan kerusi. Okey, dua kerusi kita keluarkan. Cepat sikit habis. Cepat kami balik. Okey. Music. Goyang bang, goyang bang, goyang bang, goyang bang. Okey, kita sambung lagi muzik. Okey. Ah, cepat, cepat. Goyang, goyang kak. Goyang kak, goyang kak. Go, go, Power Rangers. Ya Allah, kerusi patah. Barakallah, belum lagi. Ya Allah. Ya Allah, ganesnya bapak-bapak ni. Sampai dah patah dah kerusi. Aku tak tahulah, hampa bayaklah kerusi ni, aku tak tahu. Okey, bangun. Aduh. Dua lagi kerusi kita akan keluarkan. Okey, music. Goyang, goyang. Goyang bang, goyang bang, goyang bang, goyang bang.